Baik, Assalamualaikum uh, Good morning, selamat pagi Apa khabar semua Baik uh, So, ini untuk kuliah kita yang pertama uh, InsyaAllah hari ni Saya cuba nak gunakan uh, YouTube live ni lah eh? Uh, tengoklah macam mana dia punya Ni dia uh, biasanya saya akan gunakan apa nama ni Google Meet lah. Saya akan dekat Google Meet tapi kita cuba tengok lah live macam mana tengok. Kalau okey kita teruskan. Uh, okey kalau awak boleh ni boleh respon dekat komen tu lah. Eh? Apa, -apa saya akan apa nama ni respon kat situ. Uh, topik kita yang pertama lah. Eh? Iaitu uh, topik 1 komputer sistem Dan hari ni kita akan uh, Kita akan tengok topik yang pertama iaitu sistem konsep Okay Alright So untuk topik yang pertama ni dia ada uh, empat subtopik 1.1 sistem konsep yang ni kita akan tengok hari ni And then 1.2 number system representation. Seterusnya 1.3 information coding scheme. Uh, and then 1.4 logic gate and simple logic circuit. So untuk uh, hari ni simple sahaja. Uh, senang je lah system concept. Okay. Alright ada dua learning outcomes untuk 1.1 uh, system concept. The first one is explain the operation involved in information processing cycle. And then, then uh, the next one is analyze the use of information processing cycle in today's technology. Alright, first thing first, what is a computer? So, kalau sebut terms computer ni, saya rasa generasi awak ni memang semua dah tahu sangat dah kenal apa tu computer kan. Daripada kecil dah ada guna computer dah okay tapi apa sebenarnya komputer? Alright, so kita tengok definition sebenar dia. Computer is an electronic device that accepts data input and then process data and produce information which is output. Okey. Ataupun dengan uh, kata mudah dia, komputer ni dia adalah satu prata, uh, alat elektronik yang mana dia boleh terima data, boleh accept data input dia boleh proses data dan dia boleh generate ataupun dia boleh produce output. So dia mesti memenuhi ciri-ciri benda ni. Pertama dia mesti electronic device. Macam mana kita nak kata benda tu electronic device? Okay so kalau device, dia mesti lah dia ada electronic parts lah. Dia ada dia punya sistem bot dia yang tersendiri. Kemudian ha, dia boleh uh, accept data, process data, produce motion. Contoh paling mudah apa dia kalau computing yang paling simple. Ha, kalkulator elektronik awak tu lah. Kan? Ha, tu pun sebenarnya komputer juga tu. Okay. Alright. And then what is computer system? A complete working computer that includes operating system, software and hardware which are necessary to make the computer function. Okay, seterusnya so, kita tengok definisi sistem komputer. So, apa tu sistem komputer? Dia ia adalah A complete working computer. Dia mestilah satu sistem yang lengkap yang berfungsi. Okey. So bila kata-kata sistem ni dia mesti lengkap berfungsi dan dia dalam dia termasuklah operating system, software, hardware. Operating system ni dia punya kita uh, kata, -kata perisian uh, utama dia lah. Contoh kalau komputer PC ni kita pakai apa? Uh, Windows, uh, apa nama ni, Apple, uh, Apple OS dan sebagainya. Kalau phone ke Android kan. Eh? Yeah. Ha. Kemudian software hardware. Software ni dia ada banyak lah. Dia ada application software. Uh, contoh apa dia? Uh, Word apa sebut tu software lah. Then hardware. Hardware ni uh, peranti. Which is necessary to make the computer function. So ini adalah definisi untuk sebuah computer system. Okay. Next, component of computer system. Kita ada dua, hardware and software. So, computer system dia mesti ada dua bahagian ni. Dua komponen utama, hardware and software. So, hardware dia ada input device, system unit, output device, storage devices. Kemudian untuk software, kita ada system software, operating system, utility program, operation software. Okay. So, hardware ni adalah apa nama ni kita kata... Uh, kelengkapan kita kata hardware ni macam kalau bahasa dia perkakasan lah, perkakas, perkakas kerah yang kita boleh pegang, yang boleh nampak physical device. Okay. So input device, uh, contoh dia apa dia, mouse, keyboard dan sebagainya. Sistem unit, kalau dalam PC tu dekat sistem unit kita ada apa, processor, apa segala elektronik semua kat situ lah. Okay. Output device, yang ni monitor. Jadi dah ada detail yang tengok. Storage device untuk simpan data. And then software, kita ada sistem software. Operating, dalam sistem software kita ada operating system dengan utility program. Kemudian application software. Sistem software ni software yang penting lah. Dia mesti ada, mesti ada dalam komputer. Dan dia pecah oleh dua pula operating system iaitu OS, Windows apa semua tu. Kemudian utility program. Uh, macam dalam Windows kita ada apa? Contoh kita ada untuk buat disk clean up, file manager semua tu utility program. And then application software ni, software tambahan lah. Contoh macam office application, uh, video uh, player dan sebagainya semua software Alright Okay so ni contoh-contoh input device Sebenarnya uh, input device ni memang banyak lah okay. Yang paling common keyboard, mouse, uh, touchpad, touchscreen uh, Sekarang ni kita ada pakai pula reader, barcode reader Macam-macam uh, lagi lah scanner Uh, secara temperature scanner pun input device juga. Kemudian apa lagi? Uh, microphone, kamera semua tu input device. Okay. Kemudian output device untuk nak paparkan balik uh, maklumat yang dah diproses dari komputer. Uh, ha, paling common kita ada monitor, printer, speaker semua tu lah output device. Ini storage device. Sekarang ni storage device memang uh, kita kata kalau yang paling popular sekali, kita gunakan ni lah uh, flash memory yeah. pen drive tersebut sebagai pen drive, thumb drive apa lagi ha, tu nama yang samalah okay, dia refer kepada uh, ni flash drive ni okay. kemudian nah, kalau dulu kita ada cd, dvd okay, sekarang ni pun jarang orang pakai dah dvd ni banyak kita pakai flash drive, memory card dan yang paling uh, juga sekarang ni banyak orang pakai kita pakai cloud storage. Hmm, lagi mudah kan. Tak payah bawa pun. Simpan di internet je. Okay. Next. Computer task. Ini In so, antara benda-benda yang komputer buat lah. Okay. Apa tugas-tugas komputer. So ini yang penting. Convert data between binary series and other numbering system. Encode letters, numbers and symbol as a set of binary code. Perform arithmetic logical operation. Perform logic processing. So ni antara tu, sebenarnya ni lah tugas utama komputer. Dia buat benda-benda ni lah. Empat benda ni. Okay. So dia convert data dalam bentuk binary sebab komputer dia hanya faham binary sahaja. Okay. Untuk next chapter kita akan tengok, tengok, lebih detail. Kemudian dia encode letters, dia perform arithmetic, buat pengiraan dan sebagainya. Okay. Tak apa. Alright. Selanjutnya information processing cycle kalau tadi kita tengok bahagian bah, uh, kita tengok uh, definition kemudian komputer, computer sebenarnya kita akan tengok yang ni yang penting proses utama dalam komputer kita sebut sebagai information processing cycle IPOS cycle singkatan dia yeah. So information processing cycle is a series of input, process, output and storage activities performed by a computer. So dia adalah satu series activity. Maksudnya dia ada beberapa activity yang komputer buat. Okay uh, Series ni Kita kata aktiviti ni Dia dalam satu Kitaran Dalam bentuk cycle So dia input Process output storage. So benda ni akan berlaku Berulang kali dalam Komputer Dia sebut sebagai IPOS cycle Formation Processing Cycle So ini dia punya Dalam bentuk Diagram dia lah Okay So Dia akan bermula dari Input Okay so bila user masukkan data di sini contoh kita type dekat keyboard ke Kemudian apa nama ni komputer akan terima karakter yang kita masukkan tu lah Okay seterusnya so, dia akan pergi ke prosesor dia akan proses dekat prosesor So dekat sini lah dia melibatkan penggunaan prosesor RAM memory dan sebagainya Kemudian dalam masa yang sama dia akan access komputer punya storage untuk simpanan dan dia akan keluar pada paparan kalau macam monitor dia keluar kat paparan monitor lah dekat output. Okey, so ini dia akan keluarkan pula kepada user. Okey. So proses ni lah yang akan berlaku sepanjang masa bila komputer tu beroperasi. Cumanya dia berlaku proses ni berlaku sangat pantas so kita tak perasanlah dia punya lag dekat situ. Okey. Kalau awak buka Microsoft Word tu, awak tekan huruf A, terus nampak huruf A keluar kan. Ha, unless kalau komputer awak memang komputer yang tersangat slow, tekan, ha, tunggu 10 minit keluar, ha, tu memang lambat sangat lah tu. Okay. Alright. Ha, so ni contoh dalam bentuk ha, diagram dengan gambar lah. So daripada input, keyboard ataupun mouse, dia masuk ke beberapa aktiviti proses dekat processor. Dalam masa yang sama, dia akan access memory, hard drive, simpanan, flash drive dan sebagainya. Sebagainya dan seterusnya dia akan pergi dekat output device. Okay so empat aktiviti utama dalam information processing cycle input, process, output, storage. But cycle, uh, cycle ni dia adalah a series of activity so dia mesti bermula dengan input. Eh? So susunan dia input, process, output, storage. Tersebut sebagai IPOS cycle. Okay tak boleh awak start dengan output dulu tak boleh sebab cycle dia mesti bermula dengan input. Okay. Kalau dalam bentuk gambar rajah, macam inilah cara kita gambarkan IPOS cycle ni. Alright. Cumanya untuk uh, saya rasa untuk yang 4 semester sebelum ni dia dah belajar machine cycle kan. Jangan uh, keliru lah. Machine cycle tu dia adalah uh, cycle yang berlaku dalam proses. Okay kat sini. So machine cycle tu berlaku dekat sini. Nah, tak apa untuk yang S, yang SDS kalau tak ni nanti boleh tanya saya kata, -kata balik. So it, dia beza dengan machine cycle eh. Machine cycle ni kita fokus dekat proses sahaja. Tapi yang ni secara keseluruhan berlaku dalam dalam satu sistem komputer tu lah. Okay daripada input daripada kita tekan input device sampai lah ke output device. So itu adalah IPOS cycle. Bukan machine cycle eh. Jangan silap. So ni detail lah. So apa yang berlaku dalam aktiviti pertama sebab tu input. Entering data and instruction into a computer by using input devices. For example through keyboard, mouse, touchscreen etc. Ha, example. Fingerprint scanner scan the fingerprint to authenticate visitor through their fingerprint scanning. Ha, contoh sekarang apa nama ni. Buat tu awak uh, tekan apa nama letak jari dekat fingerprint scanner. So sebenarnya apa yang berlaku dah berlaku proses input dekat situ. Scanner tu akan detect kita punya fingerprint dan dia akan baca detail di fingerprint kita lah. Okay. Okay the machine accept the amount of money inserted by using touch screen. Nah, so dekat touch screen tu kita masuk amount tertentu kita pilih selection amount tertentu and then dia akan ambil value tu sebagai input lah the action of typing username and password itu komputer ha proses kita tulis id ada uh, dan password bila nak login email ke apa sistem dan sebagainya so proses kita masukkan data tu once komputer terima ni dia akan dia terima tu sebagai input okay. so seterusnya proses transforming uh, a process which is uh, apa yang berlaku dalam activity process ni dia akan komputer akan transform data into into information performing operation on the data such as calculation sorting list of words or numbers drawing pictures macam-macam lagi lah ya yeah, komputer punya proses ni macam-macam dia buat buat pengiraan buat logic comparison dan sebagainya semua tu dalam proses processing data makes the data entered usable Okay, maksud dia bila kita bila dia proses data, Maknanya data tu akan jadi lebih valuable lah. Maknanya contoh uh, kita letak satu, satu, satu tambah satu. So bila dia, dia, dia proses, dia dapatlah dia punya hasil dia. Okay, ini contoh aktiviti. Barcode reader identify the product code. So proses dekat sini dia punya keyword dia kalau ada identify ni. Maksud dia, dia dah baca dah apa nama ni detail dekat barcode tu nombor-nombor dia, dia dah baca. So apa maksud dia identify ni dia akan check dalam dia punya sistem lah. Maksudnya dia akan check dengan dia punya uh, data dia ada tak uh, barcode tu. Tu maksud dia. So dia akan kenal pasti dia akan identify. Multiplying of two numbers. Macam nah, kita cakap tadi kita nak, kita nak tambah dua number. Macam kita nak darab dua number. So itu adalah proses. So dia punya keyword dekat sini adalah perkataan maksud dia akan darabkan. Dia akan kira eh. And then sistem verify the pin number. Ha, verify ni pun kalau tadi identify ni dia kena pasti. Verify ni dia sahkan. Lebih kurang sama tapi be, dia berbeza. Verify ni dia akan check. Bila check dia akan verify. Dia akan sahkan betul ke tak. Ha, tu, eh. So ini juga adalah proses. Alright. Uh, determines rainfall every month, determine transaction type, calculate balance after transaction. So ini pun contoh lagi lah eh, aktiviti dalam proses. Okay, next one, uh, output. Data that has been processed into useful form. Tersebut sebagai information. Maksudnya dia nak keluarkan information. Paparkan maklumat dekat user. Presenting the result in usable format. The output is presented in many ways such as printed, displayed on screen and audio form. So output ni dalam berbagai bentuk lah. Eh. Contoh, kebiasaannya kita akan output pada paparan monitor. Ataupun kita output dekat uh, printing, tercetak, kita, kita print. Ataupun output melalui bunyi-bunyi audio dan sebagainya. Okay. Alright. Uh, contoh activity output. Computer screen display the monthly rainfall statistic. Uh, dia paparkan maklumat dekat uh, computer screen. Kemudian the printer prints receipt of transaction. Uh, contoh awak dekat ATM machine tu kan. Selepas awak dah selesai awak punya uh, nak masuk dia kena duit ke. Dia akan print apa nama ni receipt. So proses dia print receipt juga adalah sebenarnya disebut sebagai output proses. Dia keluarkan receipt. ATM dispense money to the cash dispenser. Ha, kita dia apa? Keluarkan uh, nak apa? Withdraw money ke ATM. Okay. So proses dia keluarkan duit juga sebenarnya adalah proses daripada IPOS cycle. Proses output dia. Okay. Kemudian uh, Contoh lagi lah, ah sorry, storage. Okay tadi output, and then storage saving data in computer for future use. So storage ni macamnya dia adalah proses untuk kita nak simpan data untuk kegunaan selanjutnya lah. Sama ada, sama ada simpanan kekal ataupun simpanan sementara. The operation of saving data, information, and program in computer process form for future use storage can be done on external hard disk, pendrive, micro SD, or cloud storage. Okey, kita simpan data yang kita dah proses tadi, kita simpan dan kita boleh access balik bila-bila. Okey, so contoh-contoh activity storage, save the new balance of the money, store the answer for future use, store the latest transaction, save document on cloud storage such as OneDrive. Okey, so ni antara beberapa aktiviti ataupun contoh uh, proses storage. Okay, uh, example eh. Tengok, contoh sekarang ni uh, kita nak buat pet, uh, tambah 2 tambah 5. So, apa yang berlaku kalau kita nak kaitkan dengan IPOS cycle lah. Baik, so first step ataupun first activity dia akan uh, sini lah, input user enter 2 and 5 using keyboard into the memory of computer. So, computer akan terima input dari user, dia akan terima karakter 2 dan 5 user tekan. Okey, selanjutnya apa yang dia buat, user akan masukkan juga arahan untuk add, so dia akan tambah 2 tambah 5. Selepas tu, selepas dia tambah, dia akan buat apa? Dia akan terus paparkan result dia iaitu 7 dan dalam masa yang sama dia akan simpan juga result dan transaction ni dan proses ni dalam memory dan soran untuk so, uh, future use. Okey. Ini yang paling simple lah. Dan benda ni berlaku sangat pantas. Ingat. Ya. Okey. Kita tengok uh, contoh seterusnya eh. After you send icon after you press send icon in WhatsApp the application communicate with the server to send the message and display it in the current conversation identify two basic computer operation based on above statement. Okay. So dia kata apa? Bila kita tekan button tulis tulis mesin dalam WhatsApp, kita tekan send. So dia akan uh, hantar mesin tu dan keluar dekat kita punya conversation. Okay. So apa basic operation yang ada kat situ? So di antara input, process, output. Uh, sorry. Input, process, output, storage ni dia akan uh, terlibat lah. So apa benda? Ha, saya nak nanti awak awak cuba uh, ni dulu and then nanti boleh jawab. Okay. Yang kedua, tengok contoh seterusnya. Zura application at Dawn Restaurant must be able to solve problem very quickly and manage to handle customers at one in order to complete the task at hand dia kata apa Zuruan ni kerja cashier so bila kerja cashier ni dia punya proses kerja dia mesti memang melibatkan customer dan dia kena handle lah so identify uh, one activity for each operation in the information processing cycle involved during order process till the payment paid so dia kata kena pasti satu aktiviti bagi setiap uh, proses IPOS tu input process output storage dalam kes situasi Zura ni lah maknanya dia nak terima order daripada customer sampai lah customer bayar duit. So apa yang terlibat untuk IPOS kat situ. Okay. Fikirkan dulu lah. Dapatkan jawapan. Nanti kita akan bincang dalam kita punya uh, next class dan tutorial lah. Okay. Baik. Ah, habislah. Okay. So untuk 1.1 uh, kita akan. Uh, Uh, ni balik lah. Jadi first kita tengok apa kita dah uh, tengok apa tu komputer definition of computer, computer system and then uh, component of computer, kita dah hardware and software kemudian kita tengok IPOS cycle. Okay so dalam topik ni yang penting itulah definition computer, computer system dan uh, yang paling penting awak boleh explain IPOS cycle dan boleh relate IPOS cycle ni dengan aktiviti harian lah Contoh paling mudah apa dia? Ha pergi ATM machine. Awak nak keluarkan duit. So uh, uh, explain IP cycle yang terlibat dalam proses nak keluarkan duit di ATM machine. Contohlah. So apa dia? Biasanya kalau kat ATM machine kita buat apa? Kita akan dia akan read kita punya bank card. Dia akan read kita punya uh, PIN. Betul tak? Ha, kemudian dia akan proses, dia akan validate kita punya pin number dengan card. Kemudian dia akan read kita punya uh, amount nak withdraw. Kemudian dia akan proses, dia check balance cukup tak cukup dan sebagainya. Ha, Selepas dia akan output, dia keluarkan duit, keluarkan new balance. Kemudian dalam masa yang sama, storage dia akan simpan new balance, simpan transaction. Okay, itu contohlah. Beli ayak dekat vending machine, beli ayak tin dekat vending machine pun ada IPOS kat situ. Okay. Awak uh, beli barang dekat Shopee pun ada IPOS kat situ. Uh, so awak kena boleh relate benda tu. Benda ni kita akan bincang lebih lanjut dalam tutorial. Okay. So uh, sampai sini sahajalah. Kelas uh, kita yang pertama ni, kuliah kita yang pertama. Uh, so saya harap awak boleh faham lah eh awak boleh tengok baliklah apa nama ni video ni nanti ulang kali untuk lebih faham kalau tak faham boleh tanya okey ha, tolong respon sikit dekat uh, komen tu ni saya nak cakap seorang-seorang ni satgi ada yang tak tak, uh, tak faham saya pun tak tahu okey So uh, insyaAllah kita akan jumpa kita akan jumpa apa nama ni dalam kita punya next lecture. Tengoklah macam mana nanti uh, untuk account MOE Delima tu rasanya memang dah dia dah dah dapat. Mungkin awak akan dapatlah yang sedekat siapa yang tak ada tu. So once bila semua dah ada apa Delima punya ID boleh masuk ke kelas uh, full speed lah dengan kita punya Google Classroom tu dan nak Google Meet ke nak apa ke. Okay. So uh, terima kasih banyak. Kita stop dulu dekat sini. Soalan jangan sambung nanti untuk kuliah seterusnya. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Jaga diri elok. Bye-bye. Assalamualaikum.